Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di petang yang berbahagia ini menyaksikan satu lagi kemaraan HPA Kegarisan Paling Hadapan, iaitu menerajui produk halal. Dalam simbol kita, produk halal tanggungjawab bersama. Food truck ini adalah yang kedua. Sudah kita nyatakan tahun 2020 kita akan keluarkan 20 food truck seperti ini, ya, dengan harapan mengambil kembali pasar yang sudah dibuat oleh RFC pada suatu masa dahulu untuk merebut kembali, dan tunggu kami di tempat tuan-tuan puan-puan, insyaAllah, dengan berkonsepkan kepada ternakan ayam organik tanpa vaksin, tanpa kimia, tanpa makanan-makanan yang dicampur dengan pelbagai campuran. InsyaAllah RFC akan mengemukakan satu menu sihat, dan saya percaya bahawa inilah yang dinantikan oleh seluruh penduduk Malaysia, khususnya untuk diberikan, dihidangkan, disajikan kepada anak-anak kita. InsyaAllah mari kita bersama-sama memberi sokongan kepada Radik Fried Chicken, insyaAllah. Takbir, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini kita sambung lagi dengan kuliah kita khusus untuk tulang. Apa khabar terdahulunya pada bapa ibu tuan-puan sekalian? Jangan lupa minum kopi Radik, ya. Kopi Radik itu satu herba yang bagus untuk tulang, iaitu pokok pasak bumi atau tongkat ali Eurycoma longifolia. Nanti akan kita bincangkan sebentar lagi, ya, tentang bagaimana tulang ini kuat bila kita minum kopi Radik. Masya-Allah. Baik, sebelum itu, ya, Pak Haji nak cerita sikit pasal tulang dan bagaimana tulang ini dia berkembang, bertumbuh sama dengan perkembangan manusia daripada kecil sampai besar. Tetapi bila sudah sampai kepada, kalau wanita tu kita panggil masalah menopause, dah mula jadi osteoporosis, ya. Jadi menyebabkan tulang itu jadi lemah dan sebagainya. Begitu juga dengan orang yang menggunakan mesin hemodialisis yang menyebabkan density tulang itu, ya, kerana di sini kita ada satu kelenjar namanya parathyroid, ya, paratiroid, yang mana dia ada hubungan dengan vitamin untuk tulang, ya, yang menyebabkan kalau kita guna banyak mesin hemodialisis ini, lama-lama dia berbolong-bolong dia punya tulang tersebut. Jadi menarik perbincangan kita pada hari ini. Cumanya di mana pintu kita nak masuk ni hari ini ni? Nak mula dengan penyakit, nak mula dengan racun, nak bermula dengan apa, ya? Pak Haji ingin untuk membawa satu penulisan, ya, yang telah ditulis oleh seorang mufti kerajaan Mesir. Di dalamnya buku itu, bukunya kecil saja, menceritakan tentang hasil-hasil peninggalan pengobatan atau juga penemuan-penemuan orang Islam yang masa yang lepas, masa-masa yang lalu, sama ada dalam masyarakat orang Arab kah, dalam masyarakat apakah, tetapi itu dikenali sebagai hasil penemuan, hasil penelitian. Salah satunya ialah Moringa oleifera. Moringa oleifera, bukan Moringa aloe vera. Aloe vera tu lidah buaya. Oleifera ni ataupun oleifera ni munggah ni. Oleifera, aloe vera, lidah buaya. Jadi oleh sebab itu maka di sini dapat kita lihat, ya, pokok munggai atau pokok kelor atau juga orang panggil pokok apa lagi, ya, pokok moringa lah. Itu dia antaranya. Jadi ini menjadi bahan perbincangan kerana banyak sekali di rumah kita. Kalau di Lombok tu, ketika Pak Haji turun daripada pesawat nak sampai di Lombok, maka nampak berderetan pohon-pohon yang cantik, seolah mula-mula Pak Haji ingat pokok pine, iaitu pokok ru yang ditanam. Rupanya makin rendah pesawat tu, makin rendah, rupanya ialah pokok kelor. Masya Allah, ya.
Dan kalau kita tahu bahawa Moringa oleifera ini digunakan di dalam pengobatan Arab, ada nama-nama Arabnya ya. Nama Arabnya dikenali sebagai Biana Zaituni. Cantik namanya, Biana Zaituni. Zaituni. Jadi maksudnya nak mengambil bagaimana orang kata apa, bagaimana kelebihan daripada pokok zaitun sampai disebut sebagai Biana Zaituni. Begitu juga disebut sebagai Moringa. Kalau kita sebut Moringa, orang Arab sebut Moringa. Ya, begitu juga kalau disebut sebagai Syajarah Midrab. Ya, jadi juga nama-nama lokal yang dipanggil, tetapi apapun tetap ya, dia namanya ialah Moringa oleifera. Subhanallah. Rupanya Moringa ini telah diguna sejak zaman dahulu ya. Di Mesir pun menggunakannya ya. Mereka menggunakan baik untuk manusia, baik untuk haiwan. Seperti mana dalam filosofi kita, sesuatu yang baik untuk manusia baiklah dikonsumsi oleh haiwan. Jadi itu adalah antaranya. Jadi apakah kelebihan kepada Moringa ini? Cuma pengkhususan Pak Haji pada hari ini nak cakap, nak cerita bahawa Moringa ni untuk tulang, untuk masalah tulang. Bila Moringa ni kita ambil lah, kita ada kapsul Moringa ya, di HP ada kapsul Moringa. Yang mana kapsul ini bila kita ambil, lihat apabila ibu itu hamil, anaknya itu membesar, dia perlu kepada kalsium. Ya, anak itu yang besar dalam kandungan ibu itu perlu kepada kalsium. Dia ambil kalsium daripada kalsium ibu. Maka pada ketika itu, maka bolonglah gigi ibu, gugurlah gigi ibu kerana kalsium tak cukup ya, tak cukup diambil, ibu tak cukup makan sumber kalsium, maka pada ketika itu maka diambil daripada gigi ibu bolong. Kalau tak cukup lagi, ambil daripada tulang-tulang ibu. Bila dia ambil begitu, ibu rasa sakit dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu, kalsium yang kita perlu ialah ketika dalam kandungan ibu itu lagi, kalsium diperlukan. Jadi ibu harus mengambil Moringa. Ibu harus mengambil kelor. Untuk apa? Untuk bekalkan kalsium pada anak. Kalau anak sudah kuat kalsiumnya, jadi nanti insya-Allah ya, dalam pembinaan anak ya, kita tahu bahawa ketika anak itu nak mula membesar, maka Allah ciptakan tulang terlebih dulu. Tulang belakangnya terlebih dulu. Terbentuk tulang belakangnya, maka tulang itu baru dibungkuskan dengan daging. Kalau sempurna tulang belakang itu, maka sempurnalah anak tersebut, tidak mengalami kecacatan. Tapi kalau tulang belakang itu tak sempurna, maka anak akan mengalami masalah kecacatan. Jadi nak lahirkan anak yang sempurna ini, tulang belakang itu kalsium. Kalsium campur fosforus. Kesemuanya ada di dalam ini. Jadi oleh sebab itu, macam mana nak dapat anak yang sempurna? Tulangnya sempurna, sifatnya dan otaknya pintar, anak itu diberi makan Moringa melalui susu ibu apabila salah pun melahirkannya. Jadi artinya ada dua di sini. Yang pertama ketika ibu hamil, yang kedua ketika ibu melahirkan anak. Jadi kena ambil dia punya Moringa ini. Malah Moringa ini memperbanyakkan air susu ibu. Masya Allah ya. Jadi oleh sebab itu, maka Moringa ini dia menguatkan tulang. Kita dapat lihat nanti ya, kita dapat lihat lagi ibu-ibu yang telah mengambil, mengkonsumsi Moringa, anaknya cepat, kuat, tulangnya keras, dia tak jadi lembek, dia tak jadi lemah. Ya, itu adalah antaranya. Ya, jadi dia boleh angkat kepala itu. Dan kalau kita nak tengok ya, bahawa Moringa ini juga selain pada tulang, dia baik untuk otak. Ya, kita bagi pada orang-orang yang ada masalah pikun, Alzheimer. Kita bagi dah dengan Moringa ni. Insya-Allah dia tak jadi pikun, dia tak jadi Alzheimer. Jadi anak-anak pun begitu juga. Nanti bila kita sudah bagi dalam kandungan, dia jadi cerdik. Macam mana nak tahu ketika anak tu lahir dia cerdik? Macam mana? Kita lihat pada matanya. Kalau anak itu kita lihat dia tengok kita pergi begitu, dia pun meleret begitu, dia pun melihat kita, berarti anak ni cerdik. Kerana mata itu dia berjalan dengan otak.
dia berjalan dengan otak. Jadi anak ni berfikir sejak daripada kecil lagi. Itu di antaranya. Bagaimana nak dapatkan anak yang ketika dia lahir, mata dia terbuka, tengok, boleh lihat orang, boleh faham, seolah macam faham. Baru 1 hari dilahirkan. Sebab apa? Sebab otaknya itu, di antara motorik nerve dan neural nerve-nya itu, dia bergerak. Ya, saraf-saraf di bahagian otak dan juga saraf-saraf motoriknya bekerja. Ya, betul ya, dalam pekerjaannya. Bagaimana sumber kalsium? Ini kalsium yang kita ambil daripada sini. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu, kalau kita tengok kalsium ini biasanya kita ambil susu. Ya, susu. Seperti mana yang Pak Haji sebut bahawa tidak semua orang sesuai dengan susu. Ada yang ada masalah laktasi, enzim yang tidak boleh mencerna susu, dia jadi masam, jadi kembung. Ya, itu susu. Apalagi susu-susu yang kita katakan susu yang telah dipasturkan. Pasturkan, bila susu telah dipasturkan, dia telah diberikan dengan heat, dia telah dibagi dengan orang kata apa, dengan suhu yang tinggi. Dia hanya bahannya memang betul, kalsium tidak hilang walaupun dalam suhu yang tinggi, tetapi di sudut good bakterianya banyak, itu yang telah perosak. Baik. Namun begitu, pokok ataupun moringa ini kalau dibandingkan kalsiumnya dalam susu, dia ada 17 kali ganda, 17 kali lipat. Kalau kita kata kita ambil susu, kita ambil moringa ni, moringa 17 kali ganda, 17 kali lipat kalsiumnya dibandingkan dengan susu. Jadi ini menunjukkan bahawa kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah jadikan pohon ini mudah tumbuh. Hanya ambil potong-potong saja, tumbuhlah insya-Allah di rumah kita, ada di tepi rumah kita. Boleh dikeringkan, dan bila daun ini dikeringkan, ingat Pak tunjuk ni. Biasanya kalau orang belajar ilmu herba, kita misingkan daun ini jadi bubuk, jadi serbuk, kita keringkan. Tak sampai 1 bulan dia akan bertukar daripada warna hijau menjadi warna sikit kekuningan. Sebab apa? Dia oksidas. Tapi daun moringa ni sampai 6 bulan dia tak berubah warna, dia preserve. Malah dia tidak hilang nutrisinya. Itu menunjukkan bahawa bagaimana Allah menjadikan pohon ini adalah pohon untuk manusia. Baik. Soalannya ya, tadi kita dengar ada dalam nama Arabnya ya, Baina Zaituni. Soalannya kenapa dinamakan dipanggil biana ya, biana zaituni. Kenapa dinamakan zaituni, zaitunku. Pokok zaitun ini nak bagi tahu pohon yang terkenal yang ada yang kita baca dalam surah Watini wa Zaitun itu nak cerita demi pohon tin dan pohon zaitun. Pohon zaitun itu tumbuh di Palestin. Ya, jadi pohon zaitun itu juga disebut sebagai pohon yang barakah. Ya, ketika berlaku Isra' Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasul itu dimi'rajkan, maka Allah kata dikelilingi dengan barakah. Barakah itu adalah pohon zaitun. Tahukah kita di manakah banyaknya pohon ini? Banyaknya pohon ini. Ya, pohon ini duduk tumbuh berdampingan dengan pohon zaitun. Masya-Allah. Dia duduk di Palestin. Ya, kemudian dia menyebar di seluruh tanah India. Dia masuk ke Nusantara di tempat kita. Dia pergi ke negara-negara di Nusantara ni. Tetapi tahukah kita bahawa itu adalah satu teman baiknya zaitun. Teman baiknya zaitun. Bila teman baiknya zaitun ini, dia jadi obat yang baik. Kalau zaitun itu kita dah belajar dah bagaimana miracle-nya zaitun, dia pun miracle juga. Ya, sahabat ni, teman baik ni lebih kurang lah sama dengan yang utamanya itu. Misal kata sebagai contoh apa dia? Minyak zaitun. Minyak zaitun ni kalau kita panaskan dia tak seperti minyak yang lain. Kalau kita panas minyak yang lain, pertama dia mendidih, kemudian dia jadi smoke, dia jadi asap. Ya, jadi oleh sebab itu bila jadi asap, bila sesuatu minyak jadi asap, kita masak jadi asap, keluar asap, menandakan dia sudah rosak, dia sudah jadi karsinogenik, dia sudah jadi karsinogen. Tetapi minyak zaitun dia mendidih tapi dia tak keluar asap. 100 darjah Celsius panas mendidih tak keluar asap.
dia akan keluar asap dalam suhu yang jauh lebih tinggi. Jadi berlaku kepada minyak ini. Minyak ini sama juga. Minyak daripada pokok moringa ini juga, buahnya itu kita tahu ya, kalau kita ambil buah dia tu berat, buah dia tu 40%-nya adalah minyak. Dan minyaknya itu tak bau tengik. Minyak dia tak bau tengik. Malah minyak itu bukan hanya tidak bau tengik, tetapi minyak tersebut dia tidak jadi oksidas. Sebab tu yang hebat tu, minta maaflah, dalam kajian mendapati bahawa mami, bukan mami tu bukan mak kita, bukan apa, mumi tu orang mumi mami mumi mumi ni orang yang mati zaman Mesir dulu ni ya, yang disimpan disimpan dalam piramid itu sebagainya, menggunakan apa, madu lebah dan juga minyak daripada daun kelor. Kenapa? Minyak daun kelor ni dia preserve, dia tak tengik, dia tak rosak. Jadi berapa banyak orang tahu tentang minyak daun kelor ni. Minyak daun kelor ni boleh buat kosmetik yang sangat baik. Kita boleh buat muka kita untuk jadi apa, dia jadi buat toner juga, boleh buat cleanser, moisturizer, boleh buat lip balm. Lip balm gitu. Kita banyak guna lip balm beracun. Lip balm beracun. Letak kat bibir, kemudian kita telan gitu. Telan pula, dah racun. Yang kedua, lip balm itu banyaknya orang buat pelembab-pelembab muka juga dibuat daripada plasenta. Ya, sebab itu plasenta anak yang dilahirkan, apa kita panggil apa, uri. Plasenta itu tak dibuang. Di hospital mana ada buang? Mana ada itu. Kalau zaman dulu ya betul, kita ambil bawa balik rumah, dikebumikan dan sebagainya. Tapi secara komersial di dalam dunia ini, bagi negara-negara bukan negara umat Islam lah, plasenta tu tak diambil. Plasenta tu jadi bisnes. Pasal apa? Dia mempunyai bahan pelembab, bahan moisturizer ya, yang lembap pada kulit. Cuba kita lihat kulit bagi anak-anak bayi yang kecil, licin-licin saja. Sebab apa? Itulah bahan yang terkandung juga dalam plasenta. Jadi mereka gunakan. Begitu juga guna untuk pelembab pada bibir ini. Padahal bibir ini paling baik jadi pelembabnya ialah minyak daripada minyak ini, minyak kelor. Ada orang bertanya, Pak Haji, macam mana pula dengan minyak kemiri? Minyak kemiri bagus untuk rambut. Bagus sekali. Boleh guna juga untuk bibir. Tapi bibir ini orang guna dengan pokok jarak. Pokok yang buat minyak tu, apa dia panggil minyak, ada pohon yang ada buah itu, yang ada buah jarak, ada getahnya itu ya. Jadi minyak daripada itu, minyak kastor yang dibuat untuk bibir, memang dapat melahirkan bibir seperti delima merekah. Bibir seperti delima merekah, macam mana tak tahu, bibir merah itu sebagainya. Tapi yang mereka dak pakai lipstick tu, janganlah kita pakai yang merah-merah tu, tak bagus ya. Itu namanya tabaruj. Tabarujnya bersolek-solek selain daripada depan suami, tak baik, tak bagus. Jadi macam mana guna saja lip balm. Gunakan saja lip balm. Bila kita gunakan lip balm kat mulut kita tu, nanti dia keluar warna asal daripada bibir kita. Merah juga, tapi taklah merah sampai merah betul-betul tu ya. Itu di antara itu pesanan Pak Haji ya, pesanan Pak Haji. Jadi kalau kita tak mau guna tu, guna minyak buah jarak. Kalau tak mau guna minyak buah jarak, minyak kemiri, tak mau guna minyak kemiri, kita guna minyak daripada sini. 40% daripada berat buahnya adalah minyak. Itu ada di antaranya. Cuma Pak Haji nak ceritakan bahawa bagaimana sifat minyak buah daripada buah moringa ni sama juga seperti sifatnya kepada zaitun. Itu yang pertama dulu ya, untuk kita hazamkan. Masya Allah, hebat sekali ni, hebat. Jadi ketika orang-orang Arab bagi nama biana zaituni, mereka Masya Allah ya, mereka sudah membayangkan dia seperti pohon zaitun. Masya Allah, hebat ya. Baik. Kemudian apa yang Pak Haji nak sebutkan, dia baik untuk tulang ni, untuk osteoporosis
ya, untuk osteoporosis. Macam mana dia baik untuk osteoporosis? Kita tahu bahawa tulang kita semakin menemui penuaan, dia punya density dia, ketumpatannya semakin tidak kuat, semakin tidak tumpat, lubang. Jadi mudah patah. Sebab tu selalu ya kita dengar bahawa banyak ibu-ibu kita jatuh patah, jatuh patah. Sebab apa? Sebab tulangnya itu jadi rapuh. Kenapa tulang jadi rapuh tiba-tiba? Itu telah kita belajar dah. Pak Haji ulang-ulangkan ini supaya kita jangan lupa ya. Bila sudah menopause, maka estrogen sudah tak keluar lagi. Pada ketika tersebut, tulang yang sebelum ini kuat dengan hormon estrogen sudah tidak ada perlindungannya lagi. Tulang dan jantung. Sebab itu kalau muda-muda, mana ada orang perempuan yang kena sakit jantung waktu muda? Laki-laki banyak, ramai. Sebab apa? Sebab dia dilindungi oleh apa? Dia dilindungi oleh hormon estrogen. Masya Allah. Jadi itu adalah antaranya. Bila kita katakan tentang osteoporosis ini, maka sekali lagi kita bersyukur sebagai seorang anak kepada ibu yang melahirkan di rahimnya yang satu, bahawa ibu berkorban kalsiumnya untuk anak itu membesar. Masya Allah. Bukan daripada susu saja. Kalau kita sebut dulu, kita dibesarkan daripada susu ibu. Ya betul, selepas dilahirkan. Tapi sewaktu dia hidup, kita mula kehidupan ni bukan selepas dilahirkan. Lepas dilahirkan itu kehidupan di dunia. Sebelum itu namanya kehidupan di alam rahim. Dalam alam rahim ini kita sudah hidup. Kita perlukan tulang. Kita perlukan sumber-sumber nutrisi yang cukup. Tetapi kesemuanya itu datang daripada mana? Daripada ibu. Makanan anak adalah makanan ibu. Ya, jadi oleh sebab itu, maka jangan lupa ibu itu menggunakan ini. Ya, daripada pokok moringa ini. Baik. Kemudian begitu juga dengan tulang ini yang banyak sebut ya. Ada orang kata macam mana kalau dia patah tulang? Masya Allah. Patah tulang ni kalau cara herba lah mengubati. Ya, cara herba mengubati setelah tulang itu diletakkan tempatnya balik. Ya, ada kalau di tempat Pak Haji dia panggil bomoh lah. Bomoh ni bukan maksudnya bomoh dukun ilmu santet, ilmu bukan. Bomoh itu iaitu orang-orang yang mempunyai pengetahuan tentang pembetulan tulang yang patah. Bomoh tulang ni dibetulkan balik. Macam tu. Dia pegang itu ya. Dia tengok pegang-pegang, dia bual-bual, bayi kita agak lupa, dia masuk dah. Masuk itu. Bila dia masuk, dia akan ambil. Ini boleh guna untuk patah, keseliu. Bahasa ini saya panggil terseliu. Bahasa Malaysia panggil, atau tulang itu bengkak. Ambil apa dia? Ambil pokok tulang-tulang. Macam mana pula pokok tulang-tulang? Pokok tulang-tulang, pokok yang macam yang berjari-jari macam tulang tu. Dia bukan ada daun pokok tu. Dia ada tulang saja. Pokok tulang-tulang ni lah yang kita gunakan. Berkesan sungguh. Pokok tulang-tulang ni cepat. Dengan apa? Kita ambil dia, kita tumbuk dia. Ambil dia punya, ambil yang tua. Yang tua yang mana? Yang bawah. Ranting-ranting yang sebelah bawah tu ambil, tumbuk dia. Lepas tu kita letakkan di tempat yang patah. Biasanya orang dulu dia ikat tulang yang patah itu, apa dia? Dia ikat dengan menggunakan apa? Dia menggunakan daun pisang. Daun pisang supaya jadi sejuk lah konon-kononnya ya, supaya jangan jadi kawasan itu panas. Jadi itu adalah antaranya. 3 hari buka ya, tak boleh buka. Lepas 3 hari buka, dia dah bercantum semula. Cuba guna untuk orang yang keseliu, cuba guna untuk orang yang sakit tulang, cuba kita guna untuk tulang yang bengkak. Masya Allah, pokok tulang-tulang ini ya, kita tumbuk sampai hancur. Ya, pokok tulang-tulang ni dia memanglah ada getah warna putih ya, sebagainya. Jadi kita ambil dia, kita gunakan. Tengok bagaimana makroskopik, tengok macam tulang, ubat untuk tulang. Ya, tengok pokok tu macam tulang, ubat untuk tulang. Hari ni pokok tu sudah tak orang gunakan lagi. Orang tak gunakan lagi dah. Orang dah tak mau guna lagi dah. Malah orang tebang. Dia kata bahaya ni pokok ni sebab ada getah, kalau kena mata anak-anak boleh jadi buta sebagainya. Ya, pokok tulang-tulang sudah hilang daripada
halaman rumah kita hari ni. Dulu kalau di kampung, tiap-tiap kampung pasti ada pokok tulang-tulang ni. Sekarang 10 buah kampung belum tentu ada satu pokok tulang-tulang. Malah setempat pun kadang-kadang tak jumpa lagi. Alangkah ruginya ilmu dan pengetahuan ini hilang terus menerus, hasil daripada pengamalan nenek moyang kita yang kita abaikan. Itu yang pertama yang Pak nak sebut. Pokok tulang-tulang kita gunakan. Ya. Begitu juga dengan daun melung, ya. Daun melung. Jadi ada yang boleh kita gunakan daun melung untuk kita ikat, tapi nantilah dulu, ya. Kalau cerita pokok tulang-tulang pun kita tak berapa nak tahu. Daun melung lagi-lagilah tak tahu. Nak cerita pula daun melung tu macam mana pula lah Pak Haji. Nanti dululah kalau begitu. Datang ya ke sini, ikutlah kursus pintar herba baru boleh tunjuk. Ya, kalau tidak memang susah nak tunjuk. Semalam pun bila kita cerita pasal pasal pokok kita panggil pokok temu mangga, ya, banyak orang mesej temu mangga tu macam mana Pak Haji, temu putih kah? Kita kata temu mangga, dia kata ini kunyit putih kah? Kunyit putih lah. Temu mangga. Aku tak pernah dengar, aku di Jawa pun tak pernah dengar. Aku tahu hanya temu ireng saja. Ya, orang Jawa ke, orang tak Jawa ke, kalau dia tak belajar herba, macam mana dia nak tahu? Ada temu dia ada macam-macam. Temu mangga, temu iring, temu kunci, temu lawak, macam-macam lagi. Dia punya temu pauh masih ada lagi. Temu mangga lain, temu pauh lain. Masya-Allah. Lagilah kita tidak tahu. Kesemuanya itu masuk dalam zanjabil. Jadi oleh sebab itu maka kita cuba belajar sikit-sikit. Jangan pernah rasa kecewa dan rasa tak mau belajar. Belajarlah. Ini herba yang dah langka. Tak ramai orang yang dah tahu dah tentang pengetahuan-pengetahuan ini. Pak Haji pun bagi kuliah tahun ni, tahun depan tak tahu lagi boleh bagi atau tidak. Mudah-mudahan 10 tahun lagi boleh bagi, boleh bagi kuliah. Tapi kita tak tahu kan hidup kita ni sampai bila. Jadi sebab tu ilmu ni mesti dilepaskan segera supaya digunakan oleh umat, insya-Allah. Itu adalah yang pertama sekali. Baik, ada satu perkara yang Pak Haji nak sebut sini, bahawa daun kelor lah. Sekarang dah kita dah terlanjur cerita daun kelor ini daunnya, ini buah. Kalau kita tengok buahnya ini ada segitiga sebenarnya. Buahnya ada segitiga. Buah ini kalau kita pergi di India memang jadi makanan utama. Malah kalau kita tengok dalam pengobatan di India, ya, ini sebut moringa. Moringa itu India lah. Ini kena tanyalah kawan, ya, dia bawa balik ke Pakistan, ya. Ya, bagaimana dia punya dia panggil Zindagi Eksafa Hisuhana. Zindagi Eksafa Haisuhana. Cuba sebut tengok. Zindagi Eksafa Haisuhana. Maksudnya apa dia? Hidup ini satu perjalanan. Hidup ni satu perjalanan, one way je. Mana dia boleh putar-putar balik. Umur Pak Haji dah dekat 60, mana boleh jadi 30 lagi. Maka herba bolehlah kurang 10. Tapi fiziknya, tapi usianya macam mana? Jadi itu antaranya disebut Zindagi. Zingiva officinale. Ya, iaitu pokok halia Zindagi kehidupan. Okey, itu okey, kita teruskan lagi, ya, apa yang Pak Haji nak cerita ni. Okey, dia ni untuk ubat apa? Khasiat buah sama dengan khasiat daun, tapi khasiat akar berbeza. Tengok, ya, buah dan daun ini dia mempunyai ada 5 penyakit utama. Potong, rebus, minum. 5 penyakit utama. Buah segitiga. Mana ada buah segitiga? Adakah buah dalam dunia ni segitiga? Mana? Cuba tunjuk dekat Pak Haji satu buah yang segitiga. Kacang benir bukan segitiga. Ya, okra segitiga, bukan, segi 5. Ya, lagi apa lagi? Rebung mana ada segi? Lagi apa lagi? Buah pisang. Pisang segi berapa? Pisang pun tak segitiga. Tak ada. Susah. Kalau nak cari segitiga, kalau ada pertanyaan lah di dalam pertanyaan besok-besok lah, bila-bila Pak Haji ada buat dalam pertanyaan, hadiahnya seekor anak kambing, katalah macam tu. Apakah dia buah yang mempunyai segitiga? Buah segitiga. Buah durian. Mana ada durian segitiga? Ya, ini dia buah dia.
Oleh kerana dia segitiga, maka dia disebut, kalau pokok kalau pohon segitiga. Pohon segitiga seperti rumput, macam-macam kita tengok rumput ada batangnya segitiga, itu dipanggil rusiga. Rusiga batang bersegitiga. Tapi kalau buah bersegitiga dia panggil apa? Wallahu alam. Pak Haji pun tak tahu. Kalau buah segitiga tak tahu. Tapi tahu kata buah ni segitiga. Baik, masya-Allah. Ada 5 ubat yang bagus sekali. Yang pertama, seperti mana yang Pak Haji sebut, dia untuk tulang. Untuk tulang lah. Bagus sekali. Ya, jadi oleh sebab tu ada kapsul kita kalau tulang meletup-meletup kerak. Itu macam mana kita nak hilangkan meletup itu? Yang ni kena belajarlah urutan krep. Urutan krep, pijatan krep Pak Tata. Pak Tata apa khabar? Mudah-mudahan ikut juga program kita ni. Hari ni alhamdulillah ada pijatan krep, ya. Dan juga kita boleh bekam Dr. Zaidul Akbar, masya-Allah, ni semua teman-teman Pak Haji semua ni orang-orang soleh-soleh, masya-Allah. Dan juga pada semua teman-teman kita yang berada di mana saja, ya. Jadi itu adalah antaranya. Tetapi bila kita bunyi tulang banyak ni, kita pergi buat kiropraktik dekat Pak Tata, maka kita juga kena ambil moringa. Jadi sebab itu amalan yang dibuat oleh Pak Tata sendiri, ya, wallahu a'lam lah. Yang Pak Haji lihat dari jauh-jauh, lama tak jumpa Pak Tata ni, beliau juga bagi herba. Selepas dia betulkan tulang belakang tu, dia bagikan herba. Masya-Allah. Bagus sekali. Itu ada salah satu daripada pelengkapnya, iaitu kiropraktik pembetulan tulang belakang diikuti dengan berikan herba, atau juga dibuat dengan al-hijamah bekam. Kita jangan tinggallah, iaitu sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam pengobatan. Ya, kita yakin yang semua itu adalah Allah. Kita hanya buat saja, kita hanya pukul saja. Yang akan menjadikan jalan itu adalah Allah. Ya, itu adalah di antaranya. Baik, itu adalah osteoporosis. Untuk tulang, hamil, selepas bersalin, kita ambil dia moringa ini. Sangat-sangat bagus. Itu adalah yang pertama. Yang kedua, dia juga sangat baik untuk penyakit DM. Yang ni yang menarik ni. Menarik ni sebab dia warna hijau. Cuba kita tengok. Kalau Pak Haji selalu duk sebut yang hijau, apa? Spirina. Bagus untuk orang yang ada masalah DM. Sebab orang yang DM dia jadi lemah, letih, lesu, longlai, loyo. Tu dia. 5 mengantuk gitu, tak semangat saja, nak berbual pun pejam mata saja. Kenapa? Sebab dia tak ada tenaga. Tenaga dia mesti ambil pada mana? Mesti ambil daripada tenaga suria. Macam mana nak ambil daripada tenaga suria? Tenaga suria jatuh ke atas daun-daun yang hijau. Ya, daun-daun yang dipanggil alfalfa yang hijau. Bila dia turun atas daun-daun yang hijau, daun-daun yang hijau dia menukar menjadi tenaga kimia baik untuk membekalkan energi kepada manusia. Dia mengandungi protein yang tinggi, protein tinggi. Ya, kita jangan sebut kata soya saja protein tinggi. Ini mengandungi protein yang tinggi, masya-Allah, ya. Lebih tinggi daripada Yakult. Ya, Yakult yang kita makan itu pun ada protein. Ini lagi tinggi. Subhanallah. Jadi oleh sebab itu, maka dia baik untuk penyakit DM. Orang penyakit DM ini, kenapa dia menjadi kurus? Kena kurus DM type 2. Ada satu DM yang dipanggil DM, disebut sebagai diabetes mellitus insulin dependent. Ini type 1 atau jenis yang pertama. Orang kena DM yang bergantung kepada insulin. Satu hari 4 kali injection insulin atau 2 kali, ya, sebab dia bergantung kepada insulin. Yang satu lagi, dia itu yang tidak bergantung pada insulin, ya, yang tak bergantung kepada insulin, tapi dia makan diri, dia jadi kurus, kecil, dah lemah, akhirnya tak boleh bangun tidur saja, akhirnya nak bangun tempat tidur pun tidak ada tenaga. Soalnya kenapa tak ada tenaga? Soalnya ke mana perginya tenaga, energi. Jadi sebab itu dalam herba ni kita kena faham. Pak Haji dah sebut bahawa tenaga itu asalnya kepada bumi ini. Itu Allah sebut wasyam, asyam, demi matahari.
Macam mana kita baca watini wa zaitun, begitu juga wasyam, demi matahari. Wasyamsi wa duha, ya, demi matahari dan waktu duha. Allah Ta'ala nak cerita tentang waktu matahari dan waktu duha. Apa dia? Nanti kita bincangkan dalam bentuk saintifik. Masya Allah. Cuma apa yang Pak Haji nak sebut, waktu duha itu waktu pancaran matahari yang selembut sutera. Pancaran matahari ini ada infrared, ada infrared itu waktu petang kita nak tidur tu tidur tak boleh. Ada ultraviolet ni, Masya Allah, itu waktu duha, itu waktu pancaran matahari yang paling berpotensi tenaganya. Waktu duha itu kata Rasulullah ni sepenggalah, matahari naik sepenggalah, kemudian sebelum sampai waktu matahari menegak. Waktu matahari menegak tu kita dah tak boleh solat dah, waktu yang diharamkan. Ya, jadi itu adalah di antaranya. Jadi pada ketika itulah tumbuh-tumbuhan ini mendapat tenaga. Dia simpan dalam daun ini. Daun ini untuk manusia. Ambillah wahai manusia, ambillah manusia. Manusia tak faham, dia tebang. Dia bagi lembu yang makan, dia bagi sapi makan. Sapi sihat. Mana ada sapi kena penyakit DM? Mana ada sapi kena penyakit hipertensi? Yang ada tuan sapi. Yang ada ialah yang jaga sapi tersebut, sebab sapi dibagi makan dengan ni daun, tuan dia tak makan. Jadi oleh sebab itu kadang-kadang tuan dia kata, takkanlah yang sapi makan kita nak makan. Jangan fikir gitu. Yang kita makan tu yang sapi makan. Ya, jangan kita terbalikkan. Alam ni Allah ciptakan bukan untuk sapi. Alam ni Allah ciptakan untuk manusia. Manusia bela sapi untuk dirinya. Jadi sebab tu bila sapi dia makan yang ni, tenaga ini masuk dalam daging-dagingnya sapi. Maka manusia pergi makan daging sapi itu, protein dapat daripada sapi yang makan moringa ni berbeza sekali dengan sapi yang tak makan moringa. Berbeza. Sebab apa? Sapi yang kita bagi makan dengan dedak, buatan itu tak sama dengan sapi yang makan rumput-rumput di rumah. Tak sama. Sebab apa? Sebab kalau kita makan protein daripada sapi yang kita ternak, dia yang memakan daripada moringa ini, kita jadi segar. Sebab itu apa yang Pak Haji nak sebut ialah orang yang ada DM, kenapa letih lemah lesu orang lain loyo? Lapar. Lapar itu yang lain okey, lapar sentiasa, saat nak makan lagi, tak lagi nak minum lagi minum lagi, tak mau kenyang-kenyang sebagainya. Jadi sebab itulah maka apa yang Pak Haji nak sebutkan sini, bahawa jangan lepas orang yang ada masalah DM, jangan tinggal, sama ada spirulina ataupun mengambil daripada moringa. Spirulina itu ialah daripada fauna dan flora daripada lautan dan juga daripada daratan. Daripada lautan itu diwakilkan oleh spirulina, di daratan diwakilkan oleh moringa. Kedua-duanya mempunyai fasilitas yang sama. Masya Allah, yang sama, kecuali kalau ada orang bertanya kita, apakah perbezaan di antara spirulina dengan moringa di sudut kelebihan? Kita pun jawab, jawapannya sebenarnya ialah moringa itu terdapat di gunung-gunung, di bukit-bukit atas bumi, sementara spirulina itu duduk dalam laut. Salah. Bukan jawapan itu. Kelebihan, maksudnya kelebihan ini. Apa kelebihannya? Di sudut nutrisi, spirulina tidak mempunyai vitamin C. Betul Kak Haji bercakap ni. Kena rujuk semula. Sejauh Pak Haji. Tetapi moringa mempunyai vitamin C yang tinggi. Masya Allah, ya. Jadi moringa ini untuk vitamin C. Untuk apa? Kulit kita. Tapi Pak Haji, aku minum ini, aku rebus, aku minum, tulangku ngilu-ngilu. Pula orang kata untuk sakit tulang, dia kata dia rebus, tulang jadi ngilu. Kenapa pula? Sebab ni ada sebab. Dengar ni, kita ada kategori darah kita.
Ya, ada darah yang kalau rebus ini dia jadi ngilu. Darah apa? Darah AB. AB. Darah AB. Siapa darah AB? Semalam darah AB lagi yang jadi banyak kanser. Dan darah AB juga ngilu-ngilu. Bukan, nanti banyak lagi. Kita banyak lagi kuliah kita. Nanti darah lain pula. Darah AB ni kalau ambil ni dia ngilu. Jadi oleh sebab itu maka dicadangkan. Ambillah yang kering. Jangan ambil yang basah. Kalau kita rebus ini, kita rebus minum, dia jadi ngilu sebab dia sejuk. Dia anti radang. Dia anti inflame. Jadi oleh sebab itu kita keringkannya. Bila kita keringkannya, maka yang kering itu lebih berkualitas daripada yang basah. Baik. Betul kan ni yang kering lebih baik daripada yang basah? Macam mana kita nak tengok? Mari kita membuat penelitian. Penelitian umum. Penelitian umum dulu. Baik. Pak Haji nak tanya kepada bapa ibu sekalian. Ada jahe, ada halia, kita ambil. Satu halia hidup, satu halia yang kita keringkan. Yang mana baunya lebih kuat? Yang hidup atau yang kering? Ini dia punya soalan dia. Sebab apa? Nak tengok bahan ni. Kemunculan bahan. Maka jawapannya, halia yang kering itu, jahe yang kering itu, baunya lebih kuat daripada jahe yang basah. Sebab dia memunculkan satu tindak balas kimia yang lain yang mengeluarkan bau yang kuat. Masya Allah. Kalau gitu, kita nak guna yang hidup ataupun yang kering? Tengoklah. Kalau kita kata ini kita tak boleh guna yang hidup, nilu, kita rebus tiap-tiap hari, Masya Allah. Oh, Pak Haji baru teringat. Maaf ya, maaf bagi orang yang di Palu. Ibu Mira dan tim-tim kita yang dekat Palu, apa khabar hari ini? Setiap kali Pak Haji pergi ke Palu, inilah dia masakan yang istimewa daripada Sulawesi. Allahu Akbar. Itulah kadang-kadangnya Pak Haji berjalan-jalan, tengok pokok moringa ni, ingatlah Palu. Bila kapan nak boleh pergi ke Palu lagi. Sebab setiap kali pergi, dibuat sayur lepas ini. Masya Allah. Sayur apa? Saya santan tu lah. Saya lemak-lemak tu. Allahu Akbar. Sebab itu, orang Palu, orang Sulawesi, orang Kalimantan, orang Jawa, orang Lombok. Orang Lombok, cuba tengok kulit. Cantik-cantik ya. Macam tu juga dengan orang di Thailand. Ada teman-teman kita daripada Thailand tak disapa pula nanti ambo Pak Haji dia kata tak ingat kami daripada Thailand pula. Orang Thailand ni jangan lupa ibu Pak Haji pun orang sana juga. Orang Thailand kulit memang cantik-cantik, halus-halus sebab kita makan pulut. Pulut ketan. Setiap pagi tu pulut yang kita makan. Cerita pasal pulut ni, Masya Allah lah. Makan dengan ikan kering. Bulan puasa ni, Masya Allah ya, boleh order dengan kita ikan kering, ikan daripada laut ni, pantai murni dan sebagainya. Masya Allah. Tapi nak bagi tahu kata, kulit menjadi halus dengan makan ketan. Halus saja begini dan sebagainya. Begitu juga dengan kelor. Kalau kita ambil ini, Masya Allah, kulit jadi halus. Sebab apa? Dia ada vitamin C. Ya, dia ada vitamin C. Masya Allah, ini yang Pak Haji nak sebutkan. Jadi oleh sebab itu, orang yang ada masalah DM ni, yang kedua, bukan soal kepada gula yang lebih, bukan sebab 5L letih, lemah, lesu, lolai, loyo, lapar. Itu 6L tu bukan 6L tu saja. Yang paling masalah sekali, orang yang ada masalah kencing manis ni, ialah stres. Itu yang masalahnya. Dia tak mau cakap dengan orang, dia nak duduk sorang-sorang, dia nak bawa diri, ya. Jadi itu yang ada pada pesakit kencing manis. Macam mana nak selesai yang tu? Kalau boleh selesai itu lebih baik. Cara nak selesai kau ini ya. Sebab dia anti stres. Malah kalau orang ada kesurupan ya, kesurupan tu over stress lah. Ya, ambil akar dia, rebus. Insya-Allah hilanglah kesurupan tersebut. Orang kata betulkah? Pak Haji, kalau kayu ni buat pukul orang kebal, dia boleh hilang ilmu ni. Ini ada satu ilmu. Dia katanya kayu kelor ini boleh pukul orang yang ada ilmu, boleh jatuh mati. Betulkah? Ia bergantung kepada
Allah itu mengikut sangkaan hambanya. Kalau bukan kayu ni pun, lidi pun kalau pukul jatuh. Lidi saja. Lidi lagi kecil pada ni. Besar ni saja lidi. Ini. Itu. Begitu. Lidi besar tu je. Pukul jatuh. Allah itu mengikut sangkaan hamba-hambanya. Mengikut kehendaknya. Kalau orang tu sudah jadi ahlullah, tongkat itu boleh jadi senjata. Ya, ahlullah. Sedang Umar bin Khattab ketika berlaku gempa bumi, apa yang dilakukan oleh Umar? Umar pegang tongkatnya, wahai bumi, adakah ketidakadilan Umar lakukan sehingga kamu menjadi gempa ini? Berhenti bumi, cuba kita ambil tongkat kita buat. Jadi tak? Tak jadi. 10 tongkat pun tak jadi. Pak Haji ada macam-macam tongkat. Ada daripada bambu lah, ada daripada kayu kokor lah. Kayu kokor tu berat sangat. Nasuhah bagi beli di Mesir tu, nak bawa Allah, tongkat tu saja 1 kilo. Berat bawa tongkat, bawa diri kita. Dia kena ringan. Ada kayu hitam sebagainya. Tongkat ni sunnah Nabi SAW. Ya, jadi kalaulah Pak Haji jalan bawa tongkat itu, orang kata style ni Pak Haji ni bawa ni, tujuan ni nak style. Bukan style lah. Ini yang pertama sunnah Nabi SAW. Umur 40 pakai tongkat. Macam mana kalau semua anggota kita umur 40 semua pakai tongkat rotan? Itu dia antara aja. Baik, yang kedua, bukan sebab itu Pak Haji ni pernah jatuh. Pak Haji dah sebut dah. Kaki kiri Pak Haji ni jatuh di Gunung Merapi. Naik sepeda motor, jatuh kat sana 2 kali, jatuh kali ketiga tak ada, baru 2 kali pulang balik Malaysia. Alhamdulillah. Kalau jatuh lagi sekali, junam jatuh terus mati sebagainya. Cuma nak sebut kata, memang kita perlukan tongkat. Jadi apa yang disebut orang kalau guna tongkat ni untuk kita pukul orang-orang yang ada hikmat sebagainya, itu pun bergantung kat orang yang ada hikmatnya. Ya, dia pun ada hikmat juga, dia ada baca-baca juga quote, ya, macam-macam lah dibaca. Apa yang kita nak baca Pak Haji? Nak baca apa? Jika kita pukul orang ni, kita nak membaca apa? Pukul orang jangan kita baca. Kalau kita baca, kita pun tak pukul orang dah. Sebab apa? Tongkat ini bukan digunakan untuk memukul, tapi tongkat digunakan untuk menunjuk jalan. Tunjuk jalan kebenaran. Ya, jadi tongkat itu yang ada di tangan kita bukan untuk memukul. Kuasa yang ada pada tangan kita bukan untuk menghukum rakyat, bukan menghukum rakyat kecil, bukan menghukum orang yang tidak ada kuasa, tapi untuk menunjukkan jalan yang benar untuk diikuti. Begitu. Setuju kan? Ini ke mana pula Pak Haji ni? Jadi tentang penyakit DM. Ringkaskan saja bahawa daun kelor ini, kalau ada orang yang ada DM, kalau tak ambil daun kelor, ambilkan saja moringa pula. Ambil saja spirulina. Ya, itu ada ubatnya untuk mengembalikan energi. Baik. Seterusnya, apa yang Pak Haji nak sebutkan juga, orang yang ada DM ni, dia jadi radang dekat kakinya panas. Macam mana nak hilang? Hilang selalunya memerlukan vitamin B12. B kompleks itu B12. Kita perlukan B12. Kalau ubat kimia ada Mecobalamin. Mecobalamin itu B12 lah ada jual. Tetapi kalau herba macam mana nak hilang? Dia duduk hangat-hangat bagian-bagian kaki itu. Ngilu tikam-tikam macam jarur begitu. Itu kapsul moringa. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu dikatakan bahawa dalam kitab-kitab pengobatan dulu dikatakan moringa ini untuk merawat 300 jenis penyakit. 300 jenis penyakit. Selepas dia merawat untuk masalah osteo, DM, dia juga untuk merawat untuk masalah orang lelaki disereksi, orang perempuan dingin. Jadi ini cara dia, ambil dia punya kapsul ini. Ya, ini memang diciptakan begitu. Allah ciptakan. Itu kita teruskan. Baik. Dan seterusnya dia gunakan untuk jantung. Buah ni untuk jantung, daunnya untuk jantung, moringa untuk jantung. Lebih kurang sama dengan perbincangan tentang spirulina.
Lebih kurang sama je. Kalau mereka dah belajar tentang kelebihan spirulina, belajar tentang kebaikan spirulina, sama lebih kurang dengan moringa. Tapi moringa mengandungi vitamin C yang itu di antaranya. Kemudian dia ada 46 jenis antioksidan. Allahu Akbar. Antioksidan ada mineral, ada vitamin, yang dia panggil powerful antioksidan, ada chromium, ada selenium, ataupun ada vitamin A, vitamin E, itu vitamin antioksidan, zinc itu antioksidan juga, dan ada mineral, ada. Tetapi di dalam daun ini dia ada 46. 46. Allahu Akbar. Banyaknya antioksidan dalam tubuh. Kalau begitu, kenapalah kita tak boleh jawab daunnya kenapa ketika kita bubukkan dia, kita serbukkan 6 bulan dia tak berubah, duk warna hijau begitu, nutrisinya tak hilang. Kenapa? Sebab dia di-preserve, dia dilindungi oleh antioksidan. Kerana apa? Kerana dia ada 46 jenis antioksidan. Kalau dalam pegaga kita letak, cukuplah 1 bulan, kuning dah daunnya. Gagal. Pegaga pun ada antioksidan juga, ada powerful antioksidan juga, tapi tak semacam kelor. Kelor lebih kuat lagi, lebih kuat. Kalau dia boleh tahan pada daunnya, kalau kita manusia ambil, manusia pula tahan pada tubuh badannya. Sebab tu kalau bapa pergi tengok di Bali, di Lombok, kita tengok orang-orang tua-tua hidup panjang-panjang. Sihat mereka. Ya, sihat. Sebab apa? Sebab ini saja mereka makan. Begitu juga di Makassar. Masya Allah, di rumah Dr. Amir, selalu kalau Pak Haji pergi, ada subhanallah, inilah dimasakkan. Terima kasihlah pada keluarga Dr. Amir. Dah ramai lagi ke mana mereka kalau ke Makassar saja ada ini. Pasti ada. Pokoknya ini jadi makanan resmi. Makanan resmi. Tapi kalau kita pergi India, cuba pergi ke India. India ini ada satu peraturan. Peraturan dia, daun munggai ini hanya boleh diambil oleh raja-raja sahaja. Bunga dia. Daun boleh makan oleh rakyat. Bunga oleh raja saja. Siapa yang didapati makan daripada daripada bunga moringa akan ditangkap. Itu undang-undang di India. Kenapa? Zaman dahulu, bukan zaman sekarang. Sekarang semua orang dah moden dah. Semua dah zindagi eksafa haisuhana dah. Sekarang dah semua macam tu dah. Hidup satu perjalanan dah. Jadi semua orang dah boleh makan dah. Dulu tak boleh. Kenapa? Sebab bunga daripada moringa ni warna kuning, dibuat teh diraja. Jadi hari ni kalau tuan-tuan pergi ke rumah teman-teman kita di India, kita duduk situ, dia akan angkat satu teh. Teh apa kita tengok? Kuning semacam saja. Ya, kalau kita pergi ke negeri China, dia orang angkat ginseng. Oh, teh ginseng. Bangga mereka angkat. Oh, ginseng. Bangga mereka. Sikit je dalam itu, tapi cara minum pun kena ada cara, kena pegang macam ni. Macam tu. Dia kena minum macam tu. Minum ada cara. Tak boleh macam kita minum macam tu. Pegang macam tu kita tak boleh. Dia pegang jari kecil ni duduk sebelah bawah. Ya, dia pegang macam tu. Minum dia macam tu. Macam Jet Li lah, Kung Fu Jet Li tu macam tu lah. Lebih kurang. Baik, apa yang Pak Haji nak sebutkan, ketika kita pergi ke China, bangga dengan ginseng. Kita pergi ke India, bangga dengan bunga moringa. Hanya boleh diambil oleh keluarga diraja saja. Kalau angkat itu menandakan bahawa kamu adalah tetamu yang terhormat bagi keluarga kami. Itu artinya. Macam orang Arab lah. Kalau kita pergi ke rumah orang Arab, dia angkat kopi, tak sama macam orang kita angkat kopi. Kita kalau pergi ke rumah kita, angkat kopi menandakan selamat datang. Kita buah-buah lagi, ini kopinya. Tapi orang Arab, kalau kita pergi angkat kopi, menandakan dia suruh kita balik. Habislah perbincangan. Berarti kalau sudah angkat kopi, setelah tu habislah, baliklah. Habis, jangan duk bercerita lagi. Kita kalau angkat kopi,
untuk banyak cerita lagi. Itu budaya bagi sesuatu bangsa. Baik, tetapi kalau China terkenal dengan ginsengnya, jika India terkenal dengan bunga moringganya, kita terkenal dengan kopi apa? Soalannya, kita terkenal dengan minuman apa? Orang datang, ini kebanggaan kami. Apa dia? Kopi Radik. Kopi Radik lah kebanggaan kami. Jangan angkat pula kopi kapal air kah? Kopi kapal angin kah? Tak boleh angkat gitu. Kita bangga dengan kopi Radik. Macam tu. Sebab kita anggota kepada Kopi Radik. Sebab untung Kopi Radik untuk kembali kepada umat, kembali kepada pesantren, kembali kepada anak-anak yang sedang hafal Quran. Kami senang Pak Haji. Kalaupun Pak Haji tak bagi bonus pun tak mengapa. Tapi untungnya bagi kepada sekolah kami sudah senang. Betul kan begitu? Di Indonesia pun selalu sebut macam tu, Pak Haji, tidak mengapalah. Ya, yang pentingnya kami membelinya tidak ada poin pun tak mengapa. Kenapa? Untungnya kami tahu kembali kepada pesantren. Ya, terima kasihlah kalau begitu. Ikhlas yang tinggi. Tapi kalau nak ambil bonus pun tak mengapalah, hak bapa ibu sekalian. Ya, itu adalah antaranya. Baik, cumanya apa yang Pak nak sebut, dia ini dikenali sebagai apa ya? Pohonnya dipanggil sebagai apa? Raja herba. Raja, Sultan herba. Pasal apa? Sebab orang boleh hidup di satu masa di Kongo dulu ketika kehabisan makanan. Orang tak ada nak makan apa. Jangan sampai COVID-19 ini kita tak ada sampai makan apa. Kalau tak ada makan apa, beras sudah tidak ada, jagung sudah tidak ada, apa semua orang sudah sakit, nak pergi tanam jagung pun tak ada. Ini 6 bulan boleh hidup makan ini saja sebab dia lengkap nutrisinya. Ini saja. Maka kerana jasanya yang memberikan makanan kepada orang yang tak ada makan dan orang tu boleh survive, boleh hidup kerana nutrisinya, maka WHO mengisahkan dia sebagai Raja Herba. Jasanya. Kerana dia beri kepada orang ini, maksudnya daunnya itu bermanfaat. Dia dikenali sebagai Raja. Jadi oleh sebab itu maka setiap tahun ada. Tahun ini saja yang tak dirayakan. Hari Alhamdulillah di awal-awal pagi tadi, ya, Pak Haji sudah mengarahkan supaya ditanam 1000 pokok kelor ini. Sebenarnya kita sudah ada 400 di tempat kita di Kok Diang di Bukit Batu Hitam, ya, di bawah projek kita di sana sudah ada 400 yang telah dikembangkan. Di pohon kita yang sudah besar-besar pun sudah ada. Tetapi hari ini ditambah lagi menjadikan 1000. Sebab apa? Sebab dia yang pertama sekali, kalau kita guna untuk makanan ayam, ya, makanan ayam kita pelaskan dekat situ, dia boleh meningkatkan kenaikan berat badan 25 hingga 32%. Tinggi tu. Ya, tinggi 32% daging ayam. Ya, kalau untuk susu dia sampai boleh pergi ke 43% peningkatan susu. Masya-Allah, alangkah baiknya. Kalau peternakan ayam kita selepas ini menggunakan daun kelor. Minta tolong bagi mereka-mereka yang mengikuti program Pak Haji bersama dengan Pertanian Hidayah yang belajar, ya, supaya apply, masukkan di dalam makanan kita itu. Kalau kita ada azola, dulu kita masuk Pak Taufik yang berada di Madura, ya, di mana, dan teman-temannya Pak yang berada di seluruh Indonesia lah yang mengikuti program penyuluh pertanian itu, masukkan di dalam makanan kita itu, rebus sekali dengan bekatur, dengan jagung, beri kepada makan. Dia akan cepat menaikkan berat badan ayam dan juga susu daripada ternakan susu. Masya Allah. Itu yang Pak nak sebutkan. Dan Alhamdulillah, ya, dia mengandungi, ada di sini kita panggil 18 asid amino, ya, 18 asid amino, 15 jenis vitamin, dan antioksidannya ada 46. Itu subhanallah.
dan dia ada 36 jenis bahan anti radang dalam tubuh badan kita. Masya Allah. Jadi yang kita kata radang itulah yang menyebabkan berlakunya jangkitan dan berlakunya kanser. Mula-mula dia jadi luka itu dia jadi bisul ataupun dia jadi macam bengkak-bengkak radang dalam usus. Lama-lama dia pada bisul jadi tumor jadi ganas, jadi kanser. Tapi kalau kita makan anti radang, ni ada 36 jenis anti radang yang ada di dalamnya. Jadi tubuh badan kita sihat. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu dia adalah satu yang Pak Haji masukkan ke dalam kategori herba yang mempunyai nutrisi untuk orang muda, untuk orang tua, untuk orang sihat, untuk orang sakit. Apa pun kita jangan tinggalkan daripada moringa ini. Pastikan setiap hari kita ambil, ya, sebab kita tidak tahu daripada makanan kita, ya, daripada makanan kita itu ada banyak racun-racun yang kita ambil, ya. Yang terakhir ada sikit lagi tip Pak Haji, sedikit saja tetapi penting dan agak sukar untuk difahami, tetapi tak mengapa, Pak Haji cuba sampaikan dengan cara yang paling mudah. Beri perhatian untuk minit-minit yang terakhir ini. Biasanya kalau kita mengambil satu makanan itu ada heavy metal, logam berat. Ya, logam berat, mercury, arsenik, pelambang. Kita ambil tak kira lah daripada makanan laut kah, makanan yang bercengkeram begitu kah, daripada seafood kah, daripada makanan di bahagian di darat kah, apa juga yang kita ambil lah. Daripada sumber mana pun heavy metal masuk dalam tubuh badan kita. Bila heavy metal dia masuk dalam tubuh badan kita, dia tengok sesuatu yang masuk itu bukan daripada yang dia kenal, dia akan cuba reject. Dia akan reject heavy metal. Tubuh akan reject mercury, pelambang, arsenik. Tetapi persoalannya, kenapa tubuh tidak reject? Ya, ketika ada pelambang, ya, kita ada daripada minyak dan sebagainya, ketika masuk dalam tubuh badan kita, kenapa tubuh badan tak reject? Sepatutnya tubuh badan itu ada mekanisme dia. Mekanisme ni dia macam tentera. Kenapa tentera tak reject? Ini adalah merupakan kekacauan. Ini adalah merupakan musuh, ya, musuh yang masuk dalam tubuh badan kita. Kenapa tubuh badan sistem itu tak reject? Sebab dengar, ya, sebabnya heavy metal masuk dalam tubuh badan, dia menyerupai, dia membentuk seperti kalsium. Seperti kita makan sumber ini ada kalsium. Bila ada kalsium, tubuh akan serap. Begitu juga heavy metal. Bila kita ambil dia, tubuh ingat kata kalsium, dia serap. Bila dia serap, dia letak di mana? Dia letak di tulang. Di tulang belakang, dia letak di tulang. Sebab kalsium itu dia menempel di tulang, dia menguatkan tulang, maka dia pun berada di situ. Pada suatu saat tubuh badan kita jadi asam tinggi. Asam tinggi mungkin kita ambil susu tu tak dapat diproses, maka susu itu mendatangkan asam yang tinggi. Bila asam tinggi, maka tubuh akan meneutralkannya dengan mengambil tulang. Maka kalsium di tulang itu ditarik keluar untuk meneutralkan asam yang ada dalam tubuh badan itu, asid yang ada dalam tubuh badan tersebut. Yang ditariknya ialah apa? Yang ditariknya ialah heavy metal. Yang keluar itu mercury, pelambang ataupun arsenik. Maka terjadilah keracunan. Pernah tak dengar orang makan sayur kacang tiba-tiba muntah darah? Bukan kacang itu. Kacang itu mendatangkan asam, asid dalam tubuh badan. Bila asid, maka tubuh akan cuba untuk meneutralkannya. Yang keluar adalah mercury, pelambang, arsenik. Maka dia racun susunan tubuh badan kita. Pecah pembuluh darah, kita muntah darah. Itu sebabnya. Bahayanya tubuh badan itu asam. Macam mana cara nak menghilangkan tubuh badan daripada jadi asam? Inilah dia pohonnya. Yang kedua ialah kopi radik. Masya Allah. Kopi kan asam, Pak Haji. Betul. Itu telah Pak Haji jelaskan. Kalau kopi 100%, apatah lagi kalau kita ambil Arabica, itu asamnya tinggi daripada Robusta. Tetapi di dalam kopi kita ini ada pokok pasak bumi yang pahit. Pokok pasak bumi itu
ada kalsium yang tinggi. Sebab itu kalau ibu-ibu yang hamil, kalau dia minum kopi Radik ini ketika hamil, dia tak jadi kram. Cuba kita tanya ibu-ibu yang hamil yang ada kram. Kalau nak hilang kram ini, kita kena ambil apa? Spirina, betul. Ambil daun kelor, betul, hilang kram. Hilang kram juga ambil daripada kopi Radik, sebab dia ada kalsium daripada sumber pokok pasak bumi tongkat ali. Baik. Jadi oleh sebab itu ketika kita ambil dia ketika hamil tak kram. Yang kedua, dia tak ngilu tulang. Yang ketiga, dia tak gugur gigi. Yang keempat, tulang anak tu sempurna, tak jadi kecacatan. Yang kelima, bila dia nak lahirkan anak itu, maka dia tak boleh makan. Dia tak boleh makan. Dia terpaksa berpuasa, ibu terpaksa berpuasa pada ketika tersebut. Ketika dia nak push anak itu keluar, nak meneran anak itu keluar, dia sudah tak ada tenaga. Kalau dia terus saja dia buka itu 2 cm, 4 cm, 6 cm. Tapi macam mana kalau dibukanya 2 cm itu sampai 8 jam? Dia hilang tenaga. Lemah. Bila anak tu nak keluar, dia tak ada tenaga untuk nak menolak anak itu keluar. Maka dia minumlah kopi Radik. Kopi Radik bagi instant energy. Terus keluar. Anak keluar. Kemudian tulang anak kuat. Kemudian ibu kuat. Ibu tak kena penyakit dingin. Selalunya perempuan kena ambil ubat lepas habis salin. Kalau tak ambil lepas habis salin, dia jadi dingin, jadi tak sihat, dia jadi meroyan, dia jadi baby blues, dia jadi kesemua, jadi penyakit-penyakit jiwa. Tapi bila dia ambil kopi Radik, dia tak jadi begitu. Dia jadi sihat. Maka bila dia minum pula pada setiap hari, dia segar. Seolah-olah seperti dia ambil jamu, seolah-olah seperti dia ambil ubat selepas bersalin. Ubat lepas bersalin itu ada di mana? Dalam kopi saja. Masya Allah. Kalau ditambah lagi para Maria, ditambah lagi dengan herba-herba yang lain, itu bagus, itu yang terbaik. MPH dia ambil, dia sapu minyak bubuk dan sebagainya. Tetapi kalau dia ambil kopi Radik saja, dia sudah sihat. Daripada dia duduk saja, tak minum apa, minum teh saja, minum kopi yang tidak ada apa herba di dalamnya, baik dia minum ini. Jadi cuba bayangkan, kalaulah semua orang hamil, semua orang bersalin, semua orang nak bersalin, semua orang selepas bersalin minum kopi Radik, bayanglah tengok berapa triliun agak-agaknya kita dapat satu bulan. 1 tahun menjangkau 18 trilion. Soalan biasa, kalau Pak Haji dapat 18 trilion nak buat apa? Katalah di Indonesia kapal api dapat 18 trilion 1 tahun. Itu daripada analisa yang telah dikeluarkan. Masya Allah, hebat. Baik, kalaulah katalah satu hari Pak Haji dapat 18 trilion juga macam kapal api, hasil perniagaan kopi Radik, yang kopi Radikku dan Radikku ini, Black Radik ini dapat 18 trilion. Apa yang Pak Haji nak buat? Itu dia soalan. Menarik soalan ni. Soalan yang selalu diulang-ulang. Ibu bapa jika dapat banyak tu apa yang nak dia buat? Bapa, ibu kalau dapat sebanyak 18 trilion. Pak Haji dah tahu dah ni ada bayangan besar Pak Haji. Yang pertama yang Pak Haji nak buat ialah kita bagi ubat gratis untuk COVID-19 ini, percuma, gratis. Seluruh Indonesia kopi Radik diberi gratis saja kepada seluruh orang di Indonesia. 300 juta Pak Haji? Ya, 300 juta. Kita habislah 18 trilion. Apa kita nak jadi permasalahan bisnes kita ini? Nanti kita dapat lagi. Kita bagi semua. Kemudian kita buat doa munajat bahawa ya Allah, tolaklah penyakit COVID-19 di Indonesia dan seluruh negara umat Islam ini. Keluarkanlah ya Allah. Minta. Dan kita minta yang hafiz-hafiz, yang hafal-hafal Quran, yang ada di mana saja Al-Quran ini diperdengarkan di semua tempat. Tidak ada bumi melainkan di situ akan kedengaran suara Al-Quran. Lagi, masih lebih lagi, ada 18 trilion, masih ada lagi. Apa lagi kita buat? Doktor-doktor yang ada, perawat-perawat yang ada itu, kita bagi mereka rehat. Kalau mereka rehat, siapa yang nak menjaga mereka?
Ya, siapa yang nak menjaga orang-orang sakit? Tak begini. Maksudnya kita bagi nanti selepas habis saja COVID ini berlalu, kita bagi honorarium. Kita bagi pada doktor-doktor ni insentif mengerjakan umrah, mengerjakan haji. Allahu Akbar. Yang terakhir, ada sikit lagi 18 trilion ni. Terakhir sekali kita publish mereka-mereka yang telah berkorban sebagai frontliner, yang menjadi orang di depan di Malaysia, di Indonesia, di mana kita publishkan. Inilah dia wira yang kita banggakan. Lagi habis dah 18 trilion. Habis. Kuburan mereka yang telah meninggal, telah meninggal itu kita tulis itu sebagai syuhada. Kenapa lah Pak Haji nak bagi kuburan orang yang mati COVID ni? Yalah, orang Islam, Nabi kata kalau sudah mati kerana wabak penyakit ini, dia mati syahid. Mati syahid itu syuhada lah, kita tulis syuhada COVID-19. Allahu Akbar. Jadi itulah, kalau dapat 18 trilion satu tahun. Baik, Pak Haji rasa itu saja yang Pak Haji nak sampaikan. Terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi pada program soal jawab nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alami, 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 ilahi, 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 tibun nabawi.